Oke. Gimana? Gimana kamu bisa? Saya tukar dua tuh. Boleh ke? Boleh. Apa saya tukar dua tuh? Saya bayar ke abang kan? Lah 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 lah. Cakaplah saya bang, nanti nak mesti ada kong dulu lah. Tak nak mandi itu. Okey, so dah sampai. Pandai ada marketing ah. Dia dah tinggal tadi. Buat Imran dah tokono dah, dia dah upgrade 200cc. Semua dah upgrade 200cc. Macam mana nak upgrade? Tapi body besar aku tak apa kot. Depa sebab depa yang besar ni ha. Okey ah. Ya, pandai abang ni marketing ah. Patut dia kerja lama ni. Imran upgrade yuk 200cc. Imran upgrade 200cc. Dekat apa kan? Ha? Kita panggil sabuk ada orang tolong pula kan? Apa? Berapa teh? Hari? Berapa teh? 200 setengah. 200? Eh, 100 setengah. 100 setengah. Silap. Aku kepala otak benda lain. Gila. Tapi aku dah nampak macam aku akan terbalik. Itu lah pasal. Ke terbelakang balik tu je. Aku sembang dia kan. Ini bawa adventure. Jalan raya ni 2 km je. Dapat tu yang mana tak? Tengok apa sisi bang? Ha? Tengok. Yang mana? Samping ni. Samping tu tak ada, tak ada, tak ada. Itu tak, tak, saya. Kau, tu, kalau tak biasa, itu lagi ringan. Bagus video. Tak tahu apa isi 100 tu tak tahu ah. Alamak abang, apa seimbang lah satu. Iya, budak-budak kek iya orang ni. Tapi kau kena naik yang tu hitam lah depan dia. Hitam tinggi. Oh, hitam tinggi je. Kalau abang sandak boleh. Yang depan tu pun boleh kalau nak. Nanti MJ tu. Kena isi detail dulu. Dia naik. Ya, salah. Ya, ya, ni legit dah. Yang kita. Ya, ni legit ah. Ni legit. Legit. Tak tahulah boleh pakai ketat kat kod ni. Ada bawa anak hujan kan. Memang trail. Memang trail lah, adventure lah. Memang selut lah eh. Dah selut dah tadi. Confirm. Apa? Hujan baru lah tengok skill kan. Siapa boleh lepas tak boleh lepas naik bukit. Waduh. Lama bang, saya waktu zaman belajar dulu saya pernah datang 2000. Ah, itu dah berubah dah lain. Masa PKP dengan sekarang pun tak sama dah. Tak sama. Lain. Lain. Okey, so motor tengah warm up. Okey ni. Ambil gambar, ambil gambar. Ni motor Wali. Macam tu Wali lah. Saya ambil gambar. Nak belajar sikit. Boleh. Ini Wali punya ni. Steady. Berapa tu Wali? 500 cc. 500 cc. Berapa harga? 300. 300 ringgit. 500 cc. 300. Lancak ha. Oh, kena pakai lesen lah. Sana. Ini lesen ni. Lesen B ada. B full. Kena B full lah. Hui, macam kena pakai B full. Okey. Oh, jom briefing, briefing, briefing. Jom briefing, briefing. Kat sana. Kemar briefing, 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 briefing. So ni 200 ni akan ni ya. Eh 200 lah makanan ni. Dia kena duduk tengah-tengah. Siapa? Oi, bukan tak confirm ni leh, lu sat. Hah? Bukan, bukan, bukan. Jangan lelah dulu. Saya kena ambil sambil ni. Ha? Ni ya? Tunggu. Ni 4x4 lah. Oh, ni 4x4? Ha, ini dia punya. Kalau hang punya, tu, dalam tu. Haa, okay, 4x4 lah. Haa, dia. Baru. Dah bayar tau. Haa, okey, okey. Baru YP tu. YP. Baru YP. Haa. Ali bakar, bakar. Tapi mulut tak nak, dia nak. Okey, 4x4. Ada gear ni tepi tu. Mama modal. Itu je. Daripada 100 setengah, 200. Dah ke 100 setengah. 100 setengah sampai ke 200. Mama modal. Mama modal. Apa lagi tabuk ni? Kita tanya apa tak ada. Yang ayah tu pun aku lagi tak. Bayar tak bayar. Bayar deal lah. Bank ke bank.
Baik sangat bang. Dia macam motor, ada kunci. Kunci dia sini, duduk dekat sini. On sekali, dia akan menyalakan meter. Betul. Cara starter, tekan brake belah kanan. Tekan button ni, bagai dia tunjuk. Tekan, okay, start. Kalau start, tapi dia tak nak timing tak okey, main minyak. Okey, minyak dia pakai ibu jari. Ni. Okey. Gear dia ada tiga je. Sekarang gear free, masuk ke depan dan ke belakang. Okey. Sebelum masuk gear, pastikan pijak brake kaki. Pijak brake kaki, masuk gear, tekan minyak sikit je. Sampai dia tengah letak macam ni, EV ni jalan sendiri. Tapi gear je. Depan. Gear depan. Lagi tak sampai terjun, jangan gear ni jangan buat gear end. Lagi tak sampai terjun. Okey. Kalau contoh dah jalan ni, kita depan berhenti. Biar je gear ni dekat. Lepas minyak je lah. Lepas minyak, tekan brake. Okey, itu sahaja. Boleh jaya. Boleh jaya. Okey. Tu lah. Sama lah. Yang 150 ada dia macam ni. Dia ada bawah. Ya. Ha itulah. Kita gas satu. Kita gas 150 ni. Hei, lewat chat dia punya ni. Takut ah. Ha 150 mana 150? Ini 3 biji je ke? 3 ni 4 lah. Empat lah. Oh, naik dengan ni ah. Naik dengan 50 orang. Kita 4 orang. Orang 1 motor. Okey, naik dulu. Okey. Oh, ni gear kat kaki. Okey. Okey, kunci dia sini. Belah kanan depan macam tadi. Okey. Meter dia sini. Okey. Dia ada kiri kanan brake. Betul. Dia tak ada brake kaki, gear bukan ke atas. Lagi satu, gear bukan untuk masuk pakai kaki, pakai tangan juga. Okey. Okay, sama je. Tolak ke depan, tarik ke belakang. Cuma dia kena tolak ke bawah dulu. Oh, tolak bawah, tolak depan. Tolak bawah, bawah tolak depan. Depan. Tolak bawah, tolak belakang macam itulah. Okey. Tiga gear juga. Tiga gear juga. Okey, okey, okey. Okey. Lagi satu, 150 ni ada sensitif dia. Okey, button merah ni. Button merah ni. Button merah ni kalau ke atas, memang tak boleh start. Nampak? Tak boleh hidup. Bila dah tekan ke bawah, hidup. So, bila motor tiba-tiba mati, check dulu button merah ni. Kalau tak boleh hidup, baru panggil guide. Okey. Okay. Guide ada berapa panjang jalan, ada berapa ramai? Kalau kerabat 3. 3? Okey. Okey, test dulu. Ui, gila dengan dia rancang. Cepat. Ya, steady. Okey. Mantap. Oh, GoPro mantap. Lelo bismillah. Try gerak. Mantap. Mantap. Gerak. Okey, jom aku pula nak test lah. Ha? Ha, itulah nak kena test lah. Jom test. Luar TCC ya. Wow. Bagi rancak sikit. Rem lah sikit. Yeah.
Nek ayak. Ora ayak cik. Aduh. Wih, lengur sangat lah. Ingat dia bulan dia jadi tekor. Dia sebab hal Allah. Adventure ni lain macam. Sikit je, sikit je. Tekan sikit je. Kaki, kaki, kaki. Sikit lagi. Okay, sikit je, sikit. Up, up. Alright, cheers. Slow, slow, slow. Okay, terus pergi. Pergi depan. Kedepan sikit, kedepan sikit. Sampai belakang kan? Boleh, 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 boleh jalan. Okay. Wow, ada konten, ada. Ada konten. Memang akan meletup. Alright, hati-hati. Thank you, thank you. Okay. Jangan tukar motor, jangan tukar motor. Jaga. Okay, settle konten ni. Jom nak sambung balik. Right.